Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa'allimna. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma wa alhiqna bi'ibadikas salihin. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, pada pagi ini dapat kita menyambung tazkirah kita. Mudah-mudahan kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini terhitung sebagai salah satu daripada ibadah yang kita lakukan, iaitulah ibadah mendengar ilmu dan menyampaikan ilmu mengingati firman-firman Allah Subhanahu wa taala dan mengambil i'tibar dan pengajaran juga daripada firman Allah dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, dalam tazkirah yang lepas kita telah menyebutkan berkaitan dengan wajib dan juga satu yang daruri, suatu yang menjadi satu keperluan, satu kewajipan kita kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita memperteguhkan ibadah kepada Allah. Ya, untuk kita memperteguhkan ibadat, untuk kita memperteguhkan akidah kepada Allah Subhanahu wa taala dan segala rukun-rukun iman yang telah ditetapkan di dalam syariat Allah Subhanahu wa taala. Segala rukun-rukun iman, segala apa yang disampaikan oleh Allah dan apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi kewajipan kepada kita untuk kita berpegang dengan seteguh-teguhnya, berpegang dengan sekuat-kuatnya. Inilah arti daripada keteguhan akidah. Syekh Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu taala menyebutkan betapa perlu dan betapa penting bagi umat Islam untuk memperteguhkan dan memperkuatkan akidah mereka kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam apa suasana dan di dalam apa situasi sekalipun. Sama ada kita senang atau kita susah, kita menghadapi ujian, berbagai-bagai ujian seperti mana ujian kita sekarang ini, ataupun pada bila-bila masa. Dan hendaklah kita sentiasa berusaha mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang diriwayatkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man askhata Allah fi ridan nas. Nabi kata, barang siapa yang mencari murka Allah fi ridan nas, dalam redha manusia, yaskhatullahu alaihi, Allah akan murka kepada dia. Ya, wa askhata alaihi man ardahu fi sukhtihi, maka Allah akan murka kepadanya. Ya. Dan sebaliknya Nabi kata, wa man ardallahu fi sukhtin nas radhiyallahu anhu, siapa yang mencari redha Allah di dalam kemarahan manusia, fi sukhtin nas, dalam kemarahan manusia,
radhiyallahu anhu wa arda anhu, Allah redha kepadanya, Allah meredainya, ya. Wa arda anhu man askhatahu Allah fi ridahu, dan Allah akan membuat orang yang membencinya itu menjadi redha kepadanya. Jadi siapa yang mencari redha Allah pada kemarahan manusia, Nabi kata, ya, siapa yang mencari redha Allah dalam dalam kemarahan manusia, Allah redha kepada dia, Allah menjadikan orang yang marah pada dia akan merasa puas kepada dia, ataupun akhirnya akan redha kepada dia. Ya, tetapi kalau kita mencari, hadis Nabi ni sebut, kalau kita mencari kemurkaan Allah dengan redha manusia, Allah akan menjadikan manusia itu akhirnya marah kepada dia balik. Wa askhata alaihi man ardahu fi sukhtihi, Allah menjadikan manusia itu marah kepada dia. Walaupun manusia suka, tetapi Allah akan menjadikan manusia itu akhirnya akan marah balik kepada orang yang melakukan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala, yang melakukan perkara yang Allah murka. Karena itu, tuan-tuan dan puan-puan, yang manusia yang beriman, dia mesti meletakkan satu stand. Dia hanya mencari redha Allah. Dia hanya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Manusia suka, alhamdulillah. Manusia tak suka pun, kita kata ini adalah apa yang Allah redha, aku kena buat. Walaupun kamu tak suka, kamu tak redha, mungkin di peringkat awal mereka tidak redha, tetapi akhirnya mereka akan sedar balik apa yang kita buat itu adalah benar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, inilah makna keteguhan akidah, keteguhan pegangan, ya, yang perlu ada kepada orang-orang yang beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kata Syekh Muhammad Al-Ghazali, orang Islam yang berpegang teguh kepada agama, dia akan mempertahankan keyakinan dan tidak menghiraukan kepada celaan orang lain. Ini orang yang teguh akidah, teguh agamanya, kuat agamanya. Dia akan pertahankan keyakinan, tidak menghiraukan celaan-celaan manusia, setelah dia menjauhkan diri daripada adat yang dilakukan oleh orang-orang yang tidak beriman. Dia akan menempuh jalannya dari berusaha. Dia akan menempuh jalannya dan berusaha untuk memperoleh redha dan pahala daripada Allah. Jadi tuan-tuan, antara yang perlu kita kejar dalam kehidupan dunia ini, tuan-tuan, apa yang manusia mengejar? Dunia ini manusia mengejar wang ringgit, pangkat, jabatan, jawatan, gelaran. Itu banyak manusia mengejar. Populariti, kemasyhuran, itu antara yang menjadi sasaran ataupun kejaran manusia, yang menjadi kejaran. Kejaran. Antara yang dikejar oleh manusia itu ialah semua yang berbentuk duniawi. Kan dia mengejar pangkat, jawatan, jabatan, gelaran, harta benda. Yang tu yang dikejar. Dan mereka melupai satu aspek yang perlu kita kejar, tuan-tuan. Tak salah kita mencari kita meletakkan target kita, atau mencari suatu yang baik dalam kehidupan kita. Kita mencari sesuatu yang baik di dalam kehidupan, tidak menjadi satu kesalahan, boleh.
Kita mencari harta tak ada masalah. Mencari pangkat, kedudukan boleh, selama mana tidak kita melakukan perlanggaran syarak, maka ia diharuskan dan ia dibolehkan. Dibolehkan mencari sesuatu yang baik di dalam kehidupan kita, selama mana tidak berlaku pelanggaran syarak, diharuskan. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, satu aspek lagi yang perlu kita cari, yang perlu kita rebut, bahkan perlu kita meletakkan nombor satu. Aku nak mencari keredaan Allah dan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Tidak ramai ibu bapa yang mendidik anak-anak dengan pahala. Nak buat ini, anak kamu dapat pahala. Ya. Nak bantu ibu kamu, ayah kamu, kamu dapat ganjaran pahala. Bila anak memprotes, kena buat sesuatu pekerjaan, kita kena ingatkan dia, jangan merajuk, jangan protes. Kamu sebenarnya telah mendapat ganjaran Allah Subhanahu wa taala. Itu Jadi kita kena sebut ganjaran, pahala, kena sebut pahala dan dosa di hadapan manusia. Jangan buat begitu, berdosa kamu buat macam tu. Kena sebut begitu. Ya, buatlah nak ini, kamu akan mendapat ganjaran pahala. Tengok sampah ada depan kamu, kutip, Allah bagi pahala pada kamu. Ya. Jadi kena perlu kita mendidik anak ini dengan pahala dan dosa. Janganlah hanya mendidik dengan keduniaan, duit, harta benda, pangkat, kedudukan, kemasyhuran, populariti dan sebagainya. Tapi perlu kita mendidik. Buat ini kamu dapat ganjaran pahala, kalau kamu kalau kamu buat yang ini kamu mendapat dosa. Perlu kita mendidik tuan-tuan. Benda tu benda mudah, simple, tapi kadang-kadang kita kurang memberikan penekanan. Kalau ada yang mengeluh, penatlah buat benda ni, nak kena buat ini, nak kena buat ini. Kalau yang menjaga ibu yang sudah tua, dia kata penatlah menjaga ibu yang dah tua ni, kita ingatkan dia, tak apa, sabar, kamu mendapat ganjaran Allah. Jangan mengeluh, jangan mengungkit, nanti batal pahala kamu. Jadi kita kena sebut tuan-tuan. Sebenarnya dalam kehidupan kita dunia ni tuan-tuan, Allah telah menyediakan kepada kita pahala ni di mana-mana. Tapi kalau harta benda mungkin tak di mana-mana, kan? Kita kena buat satu pekerjaan, kita kena buat sesuatu, barulah kita mendapat harta benda duniawi, kan? Tetapi adapun kebajikan, ganjaran Allah, keredaan Allah Subhanahu wa taala berada di mana-mana. Sedangkan duit tidak berada di mana-mana. Kena buat satu kerja baru dapat upah. Susah, kan? Tapi ganjaran Allah di mana-mana. Bercakap yang baik dapat pahala. Bagi nasihat dapat pahala. Beli makanan bagi anak isteri kita makan minum dapat pahala. Senyum dapat pahala. Salat dapat pahala. Pegang Quran, baca Quran dapat pahala. Pendek kata, semua kebajikan ini begitu besar dan begitu banyak sekali. Kebajikan, ganjaran pahala yang Allah sediakan kepada orang-orang yang beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka yang dilakukan itu di atas keimanan, dengan syarat dia beriman, dengan syarat dia mengucapkan dua kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dia menjadi ahlul Islam, baru dia layak dan baru dia berhak mendapat ganjaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah yang perlu kita lakukan dan perlu kita usahakan. Maka kata Syekh
Setiap orang Islam mestilah meyakini keimanan yang ada di dalam dirinya. Dan hendaklah dia membersihkan jiwanya. Ya. Maka pertama sekali tuan-tuan, orang Islam dia kena yakin dengan iman yang ada di dalam dirinya. Mana iman ini dia mesti yakin. Iman itu ialah keyakinan. Tak boleh nak syak, tak boleh nak zon. Jadi kalau dalam ibadah fiqh mungkin, dalam fiqh mungkin boleh diterima lagi zon. Zon ni makna percaya 70, yakin 80%. Ya, zon mungkin boleh diterima pakai di dalam fiqh. Saya yakin pakaian saya ni bersih. 80% kita yakin pakaian ni bersih. Boleh bawa sembahyang. Tak ada masalah. Walaupun dia yakin cuma 80. Zon. Saya yakin saya dah pun 4 rakaat. Ya, bukan lagi 3, 4 dalam sembahyang Zuhur. Dia kira 4 lah. Sebab dia dah kuat keyakinan. Zon dia panggil. 80%. Zon. Mungkin dia boleh diterima pakai di dalam ibadah, dalam ilmu fiqh. Tetapi dalam ilmu akidah tidak boleh ada zon. Mesti yakin. Mesti yakin dengan Allah. Mesti yakin dengan rukun-rukun iman. Percaya tak kepada Al-Quran? Yakin. Tak ada ragu. Yakin. Inilah kalam Allah yang diturunkan kepada Nabi SAW. Yakin. Jadi ini keyakinan ni perlu dituntut, perlu dipelajari, perlu diusahakan. Ya, kejahilan perlu dihilangkan, baru dia datang keyakinan. Ya. Yakin ni macam mati lah. Kita yakin tak kita akan mati? Ada siapa-siapa yang ragu-ragu dia akan mati? Ya. Tidak ada manusia yang ragu-ragu bahawa dia akan mati. Kalau kita tanya, kamu yakin tak kamu akan mati? Mestilah kita semua akan mati. Kan? Sebab itu Allah sebut dalam Al-Quran, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Tuhan kamu, ya, sehingga datangnya yakin. Apa dia yakin tu? Kematian. Sembahlah Tuhan kamu sehingga datangnya kematian. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Tuhan kamu sehingga datang keyakinan, yakni kematian. Ya. Yakni datangnya kematian. Sembahlah Tuhan kamu sehingga datangnya kematian. Sampai mati. Mati itu, al-yakin itu adalah mati. Ya, sebab apa? Tak ada orang yang ragu-ragu dengan mati. Semua yakin dengan mati. Itulah dikata keyakinan. Ada tak kita ragu-ragu 5% tentang mati ni? Saya rasa saya ni tak akan mati lah, kata. Kekal selama-lamanya. Mustahil kan? Adalah mustahil seseorang itu meragui kematian. Dia mesti yakin punya, aku mesti mati. Tak ada pun keraguan walaupun 5%, walaupun 1%, walaupun 0.001%. Tak ada pun keraguan. Itulah tuan-tuan, keyakinan di dalam hukum Allah, dalam apa? Dalam akidah. Keyakinan kita dalam akidah juga mesti begitu. Yakin dengan seyakin-yakinnya. Kamu yakin tak dengan Allah? Yakin. Allah Maha Wujud, Allah Maha Berkuasa, Allah bersifat dengan qidam, sedia, tidak ada awal, tidak ada akhirnya, Allah Maha Kekal, dan sebagainya, sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Yakin. Kamu yakin tak dengan Al-Quran? Rukun iman yang kedua, yakin. Saya tak ragu dengan Al-Quran. Ini kalam Allah. Benar, ini kalam Allah. Nabi bawa sampai kepada para sahabat, ditulis, dibukukan, disampaikan secara mutawatir kepada salafus salih, yang disampaikan generasi berikutnya sampai pada kita sekarang ini. Inilah kalam Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada kurang, tak ada lebih. Ya, tak ada kurang, tak ada lebih.
inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kami turunkan Al-Quran, wa inna lahu lahafizun, kamilah yang memeliharanya. Baik, itu satu, ya. Orang Islam mesti yakin keimanan yang ada di dalam dirinya, semua sekali. Beriman dengan Allah, beriman dengan kitab, beriman dengan Rasul, beriman dengan malaikat Allah, beriman dengan hari akhirat, beriman dengan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Yakin dengan seyakin-yakinnya keenam rukun Islam ini, yakin, ya. Tak ada keraguan lagi. Kita akan mati dengan akidah ini, ya. Kita akan akhiri nafas kita dengan akidah ini, ya. Dengan apa? Dengan la ilaha illallah. Yang kalimah itu kita akan mengakhiri kehidupan kita. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita mengakhiri kehidupan kita dengan kalimah itu. Yang keduanya, kata Syekh, bersihkan jiwa daripada sifat-sifat yang buruk. Bersihkan jiwa kita, tuan-tuan, daripada sifat-sifat yang keji, sifat-sifat yang buruk. Allah menyatakan di dalam Al-Quranul Karim, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sesungguhnya berjayalah, aflaha man zakkaha, orang-orang yang mensucikan jiwanya. Beruntunglah orang-orang yang mensucikan jiwanya. Wa qad khaba man dassaha, celakalah orang-orang yang mengotorkan jiwanya. Celakalah orang-orang yang mengotorkan jiwanya, ya. Allah kata, karena itu, tuan-tuan, bersihkan jiwa kita daripada sifat riya, sifat nakkan kemasyhuran, sifat ujub, sifat sombong, sifat dengki, sifat pendendam, dan semua jenis sifat. Maka hendaklah kita mensucikan daripada sifat-sifat tersebut, ya. Sifat-sifat yang buruk, dan terutama, ya, sifat-sifat riya, ujub, sum'ah. Riya, takabur, ujub, sum'ah. Ini 4 serangkai dia panggil. Riya, ujub, takabur, sum'ah. Riya mana? Buat amal nak tunjuk kat orang. Ujub maknanya rasa kagum dengan diri sendiri. Dia buat sesuatu, dia rasa kagum. Aku hebat lah, idea aku bagus lah, ya. Khidmat aku terbaik lah. Ujub, Jadi kita kena kembali kepada Allah, tuan-tuan. Kembali. Riya, ujub. Takabur, sum'ah. Takabur ni apa? Takabur ni merasa sombong, rasa sombong. Sombong, tak nak tegur orang, tak nak jawab salam orang, Kalau yang duduk dengan dia orang kaya, dia layan dengan baik, dia bagus sikapnya dengan orang yang kaya raya, kan. Tapi dengan orang miskin, dihina, dicaci, direndahkan, dipandang remeh, walaupun dalam hati, kan, dia ada sifat nak buang sifat takabur ini. Yang keempatnya ialah sum'ah. Sum'ah ni dia suka buat baik. Dia suka apa? Buat baik, lepas tu cerita kat orang. Itu namanya sum'ah. Kan? Dia kata, kamu agak-agak kamu lah. Saya ni dah berapa kali pergi haji. Kan? Agak-agak kamu lah. Kawan pun jawab 10 kali. Hai, salah, kata dia, tak betul. Lebih up sikit, lagi tinggi, kata dia. 12 kali. Betul. 12 kali. Saya dah pergi haji 12 kali. Umrah 20 kali. Tengok, inilah yang saya telah buat, kata. Jadi, tuan-tuan, sum'ah, ya. Malam dia bangun tahajud, siang hari tanya kawan, agak-agak kamu lah.
Berapa rakaat semayang semalam? Kan? Itu perangai orang-orang yang sum'ah. Ya. 8 rakaat. Tinggi lagi, takkan 8. Ada apa 8 saja? Mestilah lebih lagi. Berapa rakaat? 100 rakaat kata dia. Itu adalah sum'ah. Ya. Mana dia buat satu kebajikan, lalu dia cerita kepada orang. Dia bersedekah, lalu menceritakan kepada orang. Saya sedekah sekian-sekian. Dia bukan tujuan nak jadi contoh pada orang. Dia tujuan nak mencari populariti. Dia bersedekah untuk mencari kemasyhuran. Ya, tapi kalau dia buat kerana Allah, dia cerita ke orang ataupun dia buat di hadapan orang dengan niat untuk supaya menjadi tauladan pada orang, contoh pada orang, silakan. Itu adalah menepati sebagaimana yang Allah sebut, in tubdus sadaqat fa ni'immahi. Kalau kamu menzahirkan sedekah, fa ni'immahi, itulah yang terbaik. Kalau kamu menzahirkan sedekah, itulah yang terbaik. Fa ni'immahi. Sambunglah, wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara. Kalau kamu sembunyikan, bagi pada orang fakir miskin, kan itu juga mendapat redha Allah Ta'ala, mendapat kebaikan, mendapat pahala. Jadi kalau kita buat secara terang-terang, sebab sedekah ni macam syiar juga kan. Macam kita semayang berjemaah, jemaah ni kita semayang depan orang lah, berjemaah, syiar lah. Cuma sedekah ni ada dua. Ada yang boleh kita jelas nyatakan ataupun orang tahu sedekah kita, supaya kita nak menggalakkan orang bersedekah. Ya? Kalau kita tak ada menzahirkan sedekah, kadang-kadang mungkin orang tak ikut, orang tak buat kan, orang kurang bersedekah. Bila orang tengok ni, dia menjadi satu persaingan. Oh, dia bersedekah 1,000 saya 500 pun okey lah. Kan? Dia ada macam satu persaingan. Jadi bersedekah dengan terang tu tak ada masalah, dibolehkan. Macam NGO kita buat kan, bagi sumbangan. Kadang-kadang dia ambil gambar, bagi sumbangan ambil gambar, tunjukkan. Bukan dia kena populariti. Kadang-kadang kan niat kena betul lah. Tujuannya adalah untuk menggalakkan orang bersumbangan. Kadang-kadang dia buat itu untuk sebagai evidence, bukti, tunjuk kepada orang yang menyumbang. Kadang-kadang dia cuma orang tengah tolong menyampaikan. Apa bukti dia menyampaikan sumbangan? Ni tengok cek ni 15,000. Yang tuan bagi dulu ni 15,000 ni, saya dah bagi sumbangan kepada fakir miskin. Jadi dia terbuka, tak? Jangan kita kata orang yang sedekah secara terbuka itu dia riak, bukan. Ya? Dia sum'ah, bukan. Tapi kadang-kadang ada tujuan dia, tujuan yang baik lah. Kerana itu tetap bersihkan diri kita daripada dosa, daripada kekotoran jiwa, riak, ujub, sum'ah, takabur, buang. Tambah lagi hasad dengki, iri hati, pemarah, pendendam, tak sabar. Ni semua adalah sifat-sifat yang dipanggil sebagai sifat-sifat mazmumah, yang perlu kita jauhi, yang perlu kita buang sejauh-jauhnya. Sebab apa tuan-tuan? Allah sebut dalam Al-Quran, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari yang tak ada manfaat, la yanfa'u malun, harta benda, wala banun, anak-anak, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera, dengan hati yang bersih, hati yang suci. Ya, tak ada manfaat bagi mereka harta benda, anak pinak di hari akhirat nanti, tak ada manfaat lagi. Illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala dengan membawa
jiwa yang suci, bersih, ya, dan dia menghadap Allah Subhanahu wa taala, ya, dengan keadaan jiwanya redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bila dia bertemu Allah dengan keadaan redha, hati yang tenang. Allah sebut dalam Al-Quran, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah kepada Tuhan kamu. Irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah, dalam keadaan redha dan diredai, ya. Fadkhulu fi ibadi wadkhulu jannati. Allah kata, masuklah kamu dalam syurgaku, masuklah kamu di kalangan hambaku. Wadkhulu jannati, masuklah kamu ke dalam syurgaku. Jadi inilah jiwa yang tenang. Allah cerita bagaimana manusia yang jiwanya bersih dan suci, jiwa yang tenang, maka dia redha kepada Allah dan Allah redha kepada dia. Di hari akhirat akan diseru dengan seruan tadi. Ingat firman Allah ini untuk orang-orang yang bersih hatinya, jiwanya tenang, jiwanya bersih, akidahnya teguh. Maka marilah sama-sama tuan-tuan kita memperteguhkan akidah kita, akidah keimanan kita, berusaha untuk bertemu dengan Allah suatu masa nanti dengan keadaan hati kita bersih, akidah kita bersih, jiwa kita bersih, suci, dan kita redha kepada Allah. Allah redha kepada kita insya-Allah. Terima kasih atas perhatian tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.